ajma'in. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah, kita akan mulakan pada tiap-tiap hari Khamis dan Jumaat selepas ini solat asar pengajian daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian yang ringkas ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya Allah Subhanahu wa taala selesaikan segala masalah kita, dan Allah menjadikannya sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala wabak, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan sambung daripada mana kita berhenti pada kali yang lepas, iaitu tahun yang lepas, bulan Ramadan, yang mana Al-Imam Ghazali di dalam awal ini kitab Ihya Ulumuddin, beliau membicarakan tentang kelebihan ilmu. Maka beliau menukilkan beberapa hadis-hadis Nabi SAW berkenaan dengan kelebihan mempelajari ilmu agama. Maka beliau mengatakan bahawasanya Nabi SAW ini bersabda, wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-imanu uryan wa libasuhu taqwa wa zinatuhu al-haya wa thamaratuhu al-ilm. Jadi dalam hadis ini Nabi mengatakan iman itu tidak berpakaian. Iman tidak berpakaian, manakala pakaiannya adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya? Maksudnya kalau sekiranya seorang itu dia hanya beriman kepada Allah tetapi dia tidak ada amal, dia mengatakan saya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi tidak ada ketakwaan, yang ini maksudnya dia tidak melakukan salat, dia tidak melaksanakan kewajipan-kewajipan, tetapi dia mengatakan saya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini kita mengatakan agamanya ada kepincangan. Ditakuti, yakni dia tidak diselamatkan oleh Allah daripada azab. Jadi seorang mukmin diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beriman, dan keimanannya membawanya kepada amal. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam suratul Asr, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. Yani Allah mengatakan sesungguhnya manusia dalam kerugian kecuali mereka-mereka yang beriman dan beramal salih. Jadi kita diajar oleh Nabi SAW kepentingan untuk kita beriman kepada Allah, dan selepas itu iman kita mesti mendorong kita untuk melaksanakan perintah-perintah Allah dan perintah-perintah Rasulnya. Maka Nabi SAW menyifatkan iman sahaja, yakni seolah-olah seseorang itu tidak ada berpakaian, melainkan kalau dia ada amal. Maka amalan kita ibarat yakni pakaian. Jadi apabila seseorang itu beriman dan dia beramal saleh dan dia ada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan manfaat daripada amalannya. Selepas itu Nabi mengatakan wazinatuhul haya, perhiasannya adalah sifat al-haya. Ini sifat al-haya ini kalau kita terjemahkan maksudnya sifat malu. Malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksud daripada malu ini kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sifat yang mana manusia mendorong dirinya untuk melaksanakan perintah Allah, sebab dia akan rasa malu kepada Allah kalau dia melakukan maksiat. Maka malu dalam makna ini adalah makna yang terpuji. Maka Nabi SAW menyifatkan malu, sifat malu ini adalah perhiasan bagi iman, perhiasan yang ini bagi amal. Wa thamaratuhu al-ilm, dan buahnya adalah ilmu. Jadi Al-Imam Ghazali menukilkan hadis ini menerangkan kepada kita akan kepentingan ilmu.
Yang ini apa yang diperlukan oleh seorang mukmin adalah keimanan kepada Allah dan juga ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sifat al-haya yang mendorongnya melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah. Dan kesemua ini mesti diasaskan dengan ilmu yang sahih, dengan ilmu yang betul. Jadi berkenaan dengan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, kita mesti mengetahui bagaimana cara kita melakukannya. Kalau kita melakukan salat, kita mesti mengetahui apakah rukun-rukun salat, apakah syarat-syarat sahnya salat, apakah rukun-rukun bagi puasa, apakah syarat-syarat bagi sahnya puasa, apakah perkara yang membatalkan puasa, apakah perkara yang membatalkan salat, apakah perkara-perkara yang disunatkan dalam salat, apakah perkara-perkara yang makruh dalam salat, supaya apabila kita melakukan salat, maka salat kita memberikan yang manfaat, kita mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan ibadat kita ini menjadi ibadat yang sah, dan kita mendapatkan keridaan ini Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini saja. Jadi pengajian lepas asar ini hanya pengajian yang sebentar saja kita mengambil barakah, ya. Mengambil barakah sedikit daripada kitab Ihya Ulumuddin. Jadi insya-Allah kita akan sambung ini pada esok hari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.